Bolehkah kita addendum adakah negara kita sedang menuju ke arah sebuah negara republik menolak sistem raja perlembagaan secara halus dan sesusun bolehkah Dr. Komen uh, menerusi sudut undang-undang uh, Terima kasih uh, addendum ini perkara yang tak complicated sangat tetapi dijadikan sangat complicated. Itu yang saya pun sendiri sebagai pengamal undang-undang tak berapa nak faham. Eh, kenapa apa tu mahkamah rayuan telah pun memutuskan bahawa addendum itu wujud. Eh, dan apa tu kes daripada mahkamah rayuan tu telah dihantar kepada mahkamah tinggi untuk dilaksanakan, untuk dikuatkuasakan uh, apa tu perintah. Perintah uh, keputusan mahkamah rayuan untuk uh, menentukan sahkan kewujudan apa tu adendum. Keadendum tu. itu memang diputuskan oleh mahkamah rayuan ada. Kalau ada sepatutnya sepatutnya kerajaan kena laksanakan apa yang diperintahkan. Ha, tapi sekarang ni apa tu dia jadi complicated sebab apa? Sebab seolah-olah pihak apa tu daripada Uh, uh, daripada Aegis Chamber tidak boleh nak menerima keputusan itu dan mereka membuat rayuan ke Mahkamah Persekutuan dan pada beberapa hari yang lepas mereka dah mendapat kebenaran untuk merayu ke Mahkamah Persekutuan. Jadi kena tunggulah pelaksanaan perintah adendum tu sama ada apa keputusan di Mahkamah Persekutuan tu eh okay. sama ada Mahkamah Persekutuan nak ikut perintah di Mahkamah rayuan ataupun mereka tak nak ikut keputusan mahkamah rayuan. Ha. Ini pun satu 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 sesuatu yang kepada saya saya dah boleh jangka lah apa keputusannya. So just wait and see lah kita tunggu dan lihat apa yang akan berlaku kepada uh, uh, apa tu bosku kepada Datuk Sri Najib. Dan saya secara peribadi merasakan bahawa Datuk Seri Najib telah dinafikan hak beliau lah. Ha, itu secara peribadi saya nak menyatakan bahawa Datuk Seri Najib telah dinafikan hak beliau sebagai seorang rakyat Malaysia yang mempunyai hak di bawah perlembagaan seketuan iaitu untuk mendapat apa uh, tu, perbicaraan yang adil. Ha, ini dananya saya secara pribadi. Jadi saya mintalah kepada pihak yang berkuasa supaya Datuk Seri Najib diberi diberi hak-hak dia di bawah perlembagaan persekutuan. Berilah hak perbicaraan yang ada kepada beliau dan uh, sama telah pula kita hendak kita memikirkan jasa-jasa beliau kepada negara. Ya, yeah? beliau telah pun uh, beliau telah pun berkhidmat ...kepada negara ini se seawal usia 26 tahun. Mengabdikan diri kepada negara, mengabdikan diri kepada rakyat... ...memegang banyak portfolio daripada negeri sebagai menteri besar... ...daripada di federal sebagai menteri, macam-macam menteri... ...daripada menteri pertahanan, menteri, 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 menteri pelajaran dan banyak lagi. Jadi saya rasa sudah kerajaan sepatutnya memberi pertimbangan lah, um, lah untuk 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 keadilan kepada kepada uh, Datuk Najib Bosku. Yang. Mungkin sebab dua orang ni takut kot dengan aura Bosku kot. Takut tenggelam. Mungkin juga kan, eh, mungkin juga. Tapi kalau kita memikirkan untuk untuk kuatkan bah kuatkan saya bercakap sebagai orang amno lah kalau kita memikirkan untuk kuatkan kembali uh, apa tu amno kita memang perlukan bosku bersama-sama dengan kita. Ini sesuatu yang tidak dapat kita nasihkan. Kerana saya percaya kalau bosku ada, bosku dapat bersama kita, bukan saja orang biasa yang dapat bersama kita. Bosku juga boleh menarik anak-anak muda. Bosku juga boleh memberi penerangan berkenaan dengan kesetiaan apa tu, kepada negara. Dan aura bosku tu memang, memang aura yang tak boleh kita nasihkan. Lah dan apa tu saya amat yakin bahawa uh, bosku dapat memberi kestabilan sama ada politik ataupun ekonomi kepada negara kita Malaysia.